Yang berkasih sayang mendoakan orang lain, ya tuan-puan doakan supaya sebelum saya mati. Sebelum kita teruskan, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe. Jika sudah, terima kasih. Kita dimaafkan oleh Allah sebab dia. Sebab tu Nabi SAW dan sahabat-sahabat, mereka tidak pernah memandang rendah pada orang miskin. Dan Nabi SAW dan sahabat tak pernah pandang rendah pada orang miskin. Mereka jadi orang paling rajin, paling kaya, berusaha, bermanfaat. Tapi hati dia sikit pun tak pernah pandang rendah pada orang miskin. Tak pandang rendah pada orang yang susah, pada orang yang lapar, pada orang sakit. Nabi SAW pernah dekat pasar, nampak satu sahabat nama Zahir. Nabi tutup mata pada belakang. Dia kata, ya Rasulullah, kalau kamu, Nabi dia gembira, Nabi bergurau dengan dia, ya Rasulullah, kalau kamu jual saya, tak ada orang nak beli saya. Sabda Nabi, kamu tak dikenali dalam dunia, tapi kamu sangat dicintai oleh Allah, kamu disayangi oleh para malaikat. Dia mungkin dalam dunia tak dikenali, tapi di sisi Allah dia sangat disayangi, sangat dikenali. Kita dalam dunia mungkin dikenali, dihormati, disayangi oleh manusia, tapi belum tentu yang Allah Tuhan terima kita. Untuk tu jangan kita pernah pandang rendah pada orang miskin, pada anak yatim, pada orang susah. Jangan pandang rendah juga pada orang kaya, pada orang senang. Jangan hina orang lain. Dan kita senang, kita sayang pada orang miskin. Kita orang miskin, kita sayang pada orang yang dermawan, yang baik, yang bantu kita. Sayang, saling sayang menyayangi. Itu dunia. Kita hormat ahli ulama, saling hormat menghormati. Dengan itu rahmat Allah SWT akan turun kepada kita semua. Rahmat Allah akan turun kepada kita. Sebab dunia akhirat ni Allah yang punya. Ada satu hari dalam hidup saya, kita rasa susah sangat, rasa macam tak tahu mana cari duit. Kita tengok orang senang, kita terfikir macam mana dia orang senang sangat. Apa benda kerja dia orang ni? Apa kerja dia orang ni senang sangat? Kita tengok orang senang, kita tanya dia, apalah kerja dia orang, rezeki dia kot. Rezeki dia orang, ya Allah, hebat orang ni. Saya selalu tengok kalau orang senang, orang berdakwah hebat-hebat, yang siapa-siapa, miskin baik pun kaya, saya tengok dia ustaz-ustaz, ahli ulama, bestnya dia orang ni. Tengok ahli ulama, bestnya dia kan, daripada kecil dia belajar agama sampai dia besar, untung dia ilmu banyak, dia baca Quran, dia faham, nangis-nangis dia baca Quran, tahajud berjam-jam, dia hafal Quran. Bestnya kalau hafal Quran, nangis dalam solat. Kita tengok dia, ya Allah, berjuta-juta rahmat yang kau beri pada alim ulama yang baik ini, berilah pada saya. Tengok pula ada orang pendakwah yang kaya tapi hidup dia sederhana, bagus, baik. Kita berkata, ya Allah, berjuta-juta rahmat yang kau beri kat dia, dia tolong ramai orang. Ya Allah, berilah sikit pada saya. Tengok pun pendakwah yang berkorban jauh-jauh pergi pedalaman supaya berpisah dengan keluarga. Kita kata, ya Allah, berjuta-juta rahmat yang kau beri pada mereka, berilah sikit pada saya. Tengok orang miskin, anak yatim, orang susah, yang hidup betul-betul susah. Kita kata, ya Allah, begitu besar rahmat kau beri pada dia. Dia bersabar atas menanggung ujian. Bahkan dia sabar, dia mungkin tak ada amal lain, dia cuma bersabar dengan ujian yang Allah terima. Dia kata, tak apalah. Dia kata apa? Tak apalah, kami redha dengan apa yang Allah beri kat kami. Dia tak makan, kita pun tak sabar tengok dia. Dia kata sabar, kita pula hilang sabar tengok dia. Sabar je. Dan anak-anak dia berkata, tak apa Ustaz, kami tak kisah hidup miskin ni. Kami tak kisah nyamuk banyak, kami tak kisah kemah ni bocor, kami tak kisah tidur dalam hujan banjir, kami tak kisah tak makan Ustaz, 2-3 hari tak makan tu biasa je Ustaz, dah biasa susah. Kami selalu tolong mak, tolong ayah berkebun. Bila saya dengar tu saya menangis. Tapi tak apa dia yang saya kagum, anak-anak kecil tadi, diorang ada kesabaran. Anak-anak kecil tadi, diorang ada kesabaran. Jadi orang yang sabar ini darjat dia tinggi sisi Allah. Jadi kita kata, ya Allah, berjuta-juta rahmat yang kau beri pada orang yang sabar ini, kau berilah sedikit kepada kami. Begitu. Bila kita macam ni dalam dunia, rahmat Allah mencurah-curah. Yang paling berkasih sayang mendoakan orang lain, ya tuan-puan doakan supaya sebelum saya mati, saya bercita-cita supaya Allah terima saya, tidak sebab hidayah buat semua manusia, yang Islam atau bukan Islam, Allah apa bangsa dan agama mereka, dan saya jadi sebab kebaikan untuk mereka, menjadi rahmat untuk mereka di dunia dan juga sampai syurga. Hidup saya singkat, saya pun tak tahu berapa masa hidup saya yang akan tinggal dalam hidup. Dan Atuk Moh, kawan-kawan masa form 6, walau kita tak tahu berapa hari yang tinggal dalam hidup, dah habis separuh hidup saya ni. Hidup saya dah habis separuh, lebih separuh dah habis mungkin. Kalau umur Nabi 63 tahun, saya sekarang dah 36 tahun, jadi saya dah lebih separuh daripada umur yang patut Allah beri. Mungkin kalau sampai 63 tahun, lebih separuh hidup saya, dan saya tengok dah habis separuh. Tapi banyak kerja dalam dunia belum dapat buat.
Ramai lagi manusia belum tahu apa itu Islam. Dan ramai lagi manusia belum kenal Nabi Muhammad SAW. Ramai lagi manusia orang miskin, anak yatim yang belum dibantu. Ramai orang yang tak ada rumah, tak ada tempat tinggal, makan minum. Ramai anak-anak yang baik-baik, cerdik-cerdik dan mereka tak dapat peluang untuk belajar. Ramai orang-orang yang hidup mereka tak ada siapa pedulikan mereka sampai mereka dah tak percaya dunia ni baik. Dia kata semua orang jahat, Tuhan tu pun jahat, manusia semua jahat. Sebab dia tak berjumpa orang yang bantu mereka dan boleh beri kasih sayang pada mereka. Jadi ini semua banyak kerja yang perlu dilakukan. Saya daripada 12 tahun tu cita-cita saya pejam celik. Allah beri peluang. Sampailah hari ini saya pun tak tahu berapa baki masa yang tinggal. Itu saya berdoa dalam Ramadan yang berkat ini, saya dan kita semua sama-sama menjadi sebuah keluarga dan kita membantu selama mungkin manusia dalam dunia. Kita kena ada cita-cita. Ya Allah, jadikan saya matahari hidayah kebaikan. Orang melihat saya, beri mereka hidayah kebaikan. Orang mendengar percakapan saya, beri mereka hidayah kebaikan. Orang yang berjalan di sisi saya, mana saja saya pergi, jadi kat sebab kebaikan hidayah. Orang-orang yang jauh daripada engkau, orang yang tersesat, tersalah jalan, orang yang tak ada tempat tinggal, makan minum, orang yang terdesak oleh Allah, ketemukan dengan saya. Orang yang jujur, baik-baik, yang perlukan pertolongan, atau siapa saja, kami ada bangsa agama, wahai Allah, gunakan saya untuk tolong mereka. Jadikan saya asbab hidayah untuk seluruh Malaysia dan seluruh dunia. Wahai Allah, saya tak tahu macam mana, saya bukan sesiapa, tak ada apa-apa, tak pernah punya apa-apa, tak boleh buat apa-apa melainkan dengan pertolongan kau. La haula wala quwwata illa billah. Tapi ya Allah, tolonglah gunakan saya jadi asbab hidayah. Selalu doa begitu, tuan-tuan berdoa begitu, supaya Allah gunakan kita jadi asbab kebaikan keluarga, untuk manusia dalam dunia dan seluruh manusia dalam dunia jadi asbab kebaikan. Dia Allah yang punya semua, langit, bumi, bulan, bintang. Dia beri bahagia pada siapa dia nak beri, dan dia boleh tahan daripada siapa dia nak tahan. Dia maha penyayang, maha pemurah. Tugas kita menyayangi seramai mungkin manusia dengan dalam dunia, menyayangi manusia dalam dunia. Muhammad Sahab, ada orang hasilkan propaganda orang miskin. Dengan orang miskin kita tak boleh bagikan dan bagi joran. Ramai orang terpengaruh dengan teori. Jadi Muhammad Sahab dan semua sekali, kita bantu apa yang kita dapat bantu. Bantu apa yang kita dapat bantu. Ada orang boleh bagi sesuap nasi, bagi. Nabi kata walaupun sedekah separuh tamar, bagi. Ada orang mungkin boleh bagi pekerjaan, bagi pekerjaan. Ada orang mungkin boleh ajar cara berniaga, ajar berniaga. Ada orang mungkin boleh ajar dia macam mana didik keluarga, menjadi ayah yang baik, bertanggungjawab. Ada orang mungkin boleh beri kehidupan yang lebih baik, rumah, tempat tinggal, beri ikut kemampuan. Ada orang tak dapat jumpa, tak dapat bagi walaupun sebesar tamar, cukup kita doakan dia. Tidak ada kebaikan yang sia-sia walaupun kecil, tak ada keburukan yang tidak dihitung walaupun kecil. Setiap kebaikan tu akan Allah kira, setiap keburukan Allah kira. Setiap kebaikan pasti Allah balas dengan kebaikan. Jangan pandang rendah, Bukan sebab kita memberi orang makan. Maka tu ustaz beri orang makan ni nanti masuk ke KL, nanti ramai panggil makin ramai orang miskin. Ramai cakap macam tu. Dia selalu bagi makan ramai orang miskin, ramai orang makin menjadi perangai. Tak. Bukan sebab kita bagi makan orang miskin ramai. Memang ramai orang susah. Tuan-puan agak-agak siapa tuan-puan sanggup pergi mengemis minta makanan tepi jalan? Tuan-puan sanggup? Tuan-puan pernah buat? Saya sepanjang hidup saya susah, saya tak pernah mengemis tepi jalan. Saya menangis kuat-kuat dalam surau. Mungkin mereka tak jumpa macam saya cara untuk menangis berdoa pada Allah dalam surau. Mungkin mereka tak kenal masjid surau, mereka pun tak tahu kat mana nak tidur. Sebab tu saya kata nasib dan didikan semua orang ni tak sama. Untuk itu kita tak pernah pun minta sedekah tepi jalan. Kita tak ada sampai nak tebalkan muka kita nak pergi merayu minta ke orang. Jadi sebab tu saya kata hidup kita ni semua tak sama, beza-beza. Dan kemampuan kita semua pun tak sama, berbeza-beza. Mereka diri mereka lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tak sampai tahap Islam yang sebenarnya sehingga kamu beri apa yang paling kamu cinta untuk Allah. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tak akan dapat keislaman, keimanan yang sebenarnya sehingga kamu beri apa yang kamu paling cinta untuk Allah. Bila kita beri yang apa yang kita sayang untuk Allah, itu tanda Allah sayang kita. Mudah-mudahan, terima kasih semua sekali. Nur Anis, Abdullah Ahmad doakan saya, mudah-mudahan terus sihat, buat kebaikan, istiqamah. Dan saya doa tuan-puan semua bahagia sampai syurga, anak soleh-solehah. Dan semua sekali tuan-puan yang masa apa, agama apa, kita semua sebuah keluarga. Bulan Ramadan cakap yang baik-baik, jangan maki hamun siapa-siapa, jangan salahkan sesiapa pada manusia. Terima kasih semua. Assalamualaikum
Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom menyumbang Pertubuhan Kasih Umat Malaysia CIMB 8603 546376. Terima kasih sudi menonton. Kongsikan kebaikan untuk manfaat bersama.